Oh Tuhan, satukan hati kami, sembuhkan luka yang lalu, tunjukkan kami jalan yang damai, tunjukkan kami jalan yang damai, tunjukkan kami jalan yang damai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Ahmad. Kami Bulan Doa. Dan juga penampilan Ustaz Haji Syamsul Gaw-Gaw. Kami ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan semua hadir beramai-ramai ke Majlis Makan Malam Amal 2019, Anjuran Persatuan Ibu Bapa dan Guru Sekolah Agama Menengah Paya Jaras. Dan bertarikh 13 Julai 2019 iaitu hari Sabtu, bertempat di Grand Iris, Kampung Kubu Gajah. Jadi tuan-tuan, apa boleh datang bersama dengan keluarga dan kawan-kawan untuk menempah meja-meja yang telah pun disediakan mengikut harga yang ditetapkan. Ada meja platinum, meja gold, silver dan sebagainya. Dan tuan-tuan apa juga berpeluang untuk memenangi cabutan bertuah dan juga hadiah wang ringgit kepada siapa yang bertuah yang hadir pada malam majlis makan malam amal tersebut. InsyaAllah. Masya Allah, kita ambil peluang sama-sama tuan-tuan untuk kita beramal jariah dan juga untuk kita mengumpul pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga dengan kehadiran tuan-tuan akan memeriahkan lagi, menjayakan lagi majlis pada kali ini. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.